Pada soalan kali ini, kita akan membincangkan tentang dua tangki yang dihubungkan dengan dua paip kepada satu lagi tangki di sebelah kanan. Tangki di sebelah kiri mempunyai diameter 3 meter dan tangki di sebelah kanan mempunyai diameter 2.5 meter. Kemudian dengan beranggapan bahawa pada peringkat awal, beza aras air adalah 1.8 meter. Kemudian selepas beberapa ketika, air mengalir, ketinggian di tangki 1 menurun sebanyak H1 dan ketinggian pada tangki 2 meningkat sebanyak H2. Kita kena ingat bahawa oleh kerana diameter adalah berbeza, oleh itu ketinggian juga akan berbeza. Okay, mungkin di sini lukisan tidak menggambarkan besar diameter yang betul. Kemudian, dua paip di sini mempunyai diameter paip 0.05 meter. Panjang paip, setiap satu paip ini ialah 85 meter. F ataupun Darcy Friction Coefficient sebanyak 0.028 dan K adalah 1.5. Kita kena ingat bahawa nilai K di sini adalah total minor loss untuk setiap satu paip. Jadi soalan dia, kita perlu untuk menentukan perubahan pada level untuk kedua-dua tangki ini selepas 5 minit. Daripada formula yang kita belajar sebelum ini, kita dapat DH1 sama dengan DH/dt 1/1 campur A1 A2. Kita boleh mengira nilai A1 dan A2 adalah seperti berikut. Kemudian kita masukkan nilai di dalam formula yang kita ada dan kita dapati bahawa DH1 dt boleh ditulis sebagai DH/dt 0.41. Kemudian kita perlu mengira apakah function of velocity di akhir pipe. Kita boleh mengira dengan menggunakan Bernoulli equation. Kita boleh comparekan antara titik 1 dan titik 2. Titik 1 dan titik 2 berada di sini. Di sini titik 1 pada aras permukaan cair dan di sini kita anggap bahawa di sinilah titik 2 berada. Kedua-dua, titik 1 dan titik 2 mempunyai pressure, atmospheric pressure. So, kita anggap ia sama dengan kosong. Pada had laju 1, kita beranggapan bahawa had lajunya bermula dengan kosong. Kita biarkan kosong dan Z1 kita anggap ia adalah H. Had laju V2 kita anggap sama dan kita anggap wujud iaitu V2 kuasa 2 per 2G dan Z2 kita anggap kosong. Kemudian kita perlu masukkan nilai minor loss dan major loss seperti berikut. Persamaan tersebut kita boleh selesaikan dengan memasukkan semua sekali parameter yang diketahui. Kita boleh simplify semua sekali nilai V2 kuasa 2 di sini. Dan akhirnya kita boleh menulis V2 sama dengan 0.6258 punca H. Adalah disarankan kepada tuan-tuan untuk mendapatkan sebutan had laju V2 di dalam bentuk punca H. Bagi kebanyakan soalan, kita kata kita akan boleh mendapat sebutan seperti ini. Kemudian kita akan samakan nilai tersebut dengan mana-mana kadar alih yang kita boleh dapat daripada gambar rajah. Asas hukum adalah kadar alih masuk mesti sama dengan kadar alih keluar. Kadar alih 1 memadai untuk kita mengambil A1 DH1 dt iaitu kadar alih yang ada pada permukaan cecair pada tangki di sebelah kiri. Dan kadar alih kita akan gunakan kadar alih yang melalui pipe. Oleh itu, oleh kerana kita mempunyai dua pipe, kita perlu menulis sebagai 2 APVP. A1 adalah cross section area permukaan air pada tangki 1
dan dH1 dt telah kita kira sebelum ini, kita boleh ganti sebagai 0.41 dH dt. Kemudian AP adalah cross-sectional untuk pipe, kita masukkan dua nilai ini dan had laju pipe bolehlah kita ambil dengan had laju yang kita telah selesaikan sebentar tadi, iaitu 0.6258 punca H. Oleh kerana cross-section pipe adalah sama, oleh itu had laju juga akan sama, memadai kita mendarabkan dua di sini. Sekiranya kita mempunyai dua pipe yang berbeza nilai, kita perlu menulis sebagai Q out 1 dicampurkan dengan Q out 2. Kemudian nilai ini kita selesaikan, kita kumpulkan sebutan H dengan DH di sebelah kiri dan kita bawa semua sekali sebutan dan DT di sebelah kanan. Kemudian kita boleh melakukan operasi kameran dengan limit 1.8 dan H. Ini kerana dalam soalan dia minta kita mengira apakah beza aras air setelah air dialirkan selama 5 minit. 5 minit membawa maksud 300 saat. Oleh itu, limit perlulah ditulis sebagai 1.8 hinggalah ke nilai H. Nilai H inilah yang perlu kita cari. Setelah kita selesaikan, kita dapati bahawa nilai H sama dengan 1.4749 meter. Walau bagaimanapun, nilai H yang kita dapat adalah nilai H, iaitu jarak aras air dari tangki kiri ke tangki kanan, iaitu 1.47 meter. Bukan nilai H1 ataupun H2, iaitu kadar berapa penurunan aras pada tangki 1 ataupun kenaikan aras pada tangki 2. Oleh itu, maklumat yang boleh kita dapati ialah H asal adalah 1.8 meter dan H baharu adalah 1.475 meter. Apa yang perlu kita buat di sini ialah kita perlu mewujudkan dua equation supaya kita boleh mengira apakah nilai H1 dan apakah nilai H2. Equation yang kita boleh buat adalah seperti berikut. Pertama, kita boleh comparekan ataupun kita boleh membuat equation berdasarkan isi padu, iaitu kita kata isi padu di sebelah kiri mesti sama dengan isi padu di sebelah kanan walaupun nilai H ini berbeza. Kita tandakan nilai H1 sebagai A dan nilai H2 sebagai B. Bolehlah kita tulis equation seperti ini, iaitu isi padu pada sebelah kiri mesti sama dengan isi padu di sebelah kanan. Kita boleh membuat equation A sama dengan 0.6944B. Kemudian kita boleh juga membuat satu lagi persamaan, iaitu dengan mengatakan bahawa total ataupun jumlah kenaikan aras untuk A dan B mestilah sama dengan 1.8 tolak 1.475, iaitu sebanyak 0.325. Ini membawa maksud pada peringkat awal aras air adalah 1.8 dan setelah 5 minit aras air menjadi 1.475 meter. Oleh itu kita kata total perubahan ataupun hasil tambah H1 dan H2 adalah hasil tolak 1.8 dan 1.475. Setelah diringkaskan, kita boleh menulis sebagai B sama dengan 0.325 tolak A dan kita nyatakan ini sebagai persamaan 2. Daripada persamaan 1 dan persamaan 2, kita dapati bahawa nilai A ataupun penurunan tangki pada sebelah kiri ialah sebanyak 0.1332 meter kerana diameter dia besar dan kenaikan tangki di sebelah kanan adalah 0.1918. Nilai ini lebih besar kerana diameter B adalah kecil berbanding A. Oleh itu, jika isi padu yang dialirkan adalah sama, kenaikan pada B mestilah lebih besar berbanding penurunan pada A. Kemudian kita uji nilai ini sama ada betul atau tidak dengan cara kita memasukkan nilai tersebut pada rumus isi padu yang kita ada. Kita dapati bahawa tangki 1, iaitu tangki di sebelah kiri, telah memindahkan 0.9416 meter padu air ke tangki di sebelah kanan. Sementara di tangki di sebelah kanan,
juga telah menerima 0.9416 meter padu air. Oleh itu, kita walaupun ada sedikit perbezaan daripada segi nombor ini, tetapi pengiraan kita adalah masih lagi boleh dianggap betul.